Hello, salam sejahtera kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Pada hari ini, saya akan berbicara dalam bahasa Melayu memandangkan buku ini bukan dalam bahasa Inggeris dan ia berasal daripada Indonesia. Maka ini adalah ulasan santai saya tentang buku yang saya tengah baca sekarang ini iaitu keluarga gerila oleh Pramodya Anatha Toya, penulis Indonesia. Baiklah. Okey. Ini adalah ulasan santai jadi tak tak banyak saya akan berbicara memandangkan saya masih dalam proses pembacaan. Okey. Sinopsis buku ini berkisahkan tentang sebuah keluarga yang menghadapi penderitaan penderitaan mereka sendiri ketika kekejam zaman kekejaman pemerintahan Belanda dan perjuangan revolusi yang berlaku pada era 40-an di Indonesia pada masa itu. Jadi dalam subuh dalam keluarga ini terdapat 8 ahli keluarga. Yang utama iaitu ibunya sendiri Amilah. Okey Amil. Si Amila ni suka sangat mencarut. Perangai-perangai perangai dia, perangai si Amilah ni boleh ditempati di sekitar kamp kampung saya. Jadi perangai sebegini tak adalah ubah sangat dan kita, sebagai saya seorang Dayak dan orang Jawa kita tak adalah banyak bezanya. Kita serumpun saja. <laughs> Okey. Dia mencarut dan dia tak tidur selama 3 bulan. Sebab dia rindu akan anaknya yang telah ditangkap. Yang selepas ni saya akan bincang saya akan bincangkan. Okey, selepas itu dalam dalam keluarga itu terdapat tujuh um, anak. Yang paling sulung adalah Saman. Ya, yeah, yang tel yang saya cakap tadi yang telah ditangkap ah ha, inilah watak dia yang telah ditangkap oleh tentera Belanda akibat penglibatannya dalam Perajuit Oleh itu, dalam keluarga tu mengalami penderitaan dari segi kewangan sebab tak ada siapa nak kerja untuk diorang lagi. Bagaimana yang lain tu? Okey, ya. yang lain tu ialah Kak Maman dan Kak Mimin yang merupakan prajurit-prajurit gerila yang berkhidmat di sama-sama hutan. Jadi, diorang tak diorang tak boleh lah nak diorang memang tak kembali balik lah dekat rumah tu lagi selagi diorang masih ada urusan tu. Urusan perjuangan diorang tu. Okey, seterusnya um, Salimah Uh, anak perempuan yang paling tua lah Yang dalam keluarga ni Jadi dia ni dah lepasan sekolah Dia dah ada tunang Dan dia berhasrat Dia nak kerja untuk tang Untuk tanggung sara hidup keluarga Tapi mak dia Mak dia tak restu baik, Tak restu kepadanya untuk bekerja um, Agak sedih lah Okay yang seterusnya Fatimah Fatimah ni masih kata dalam sekolah menengah macam tu yang dan dia Sebenarnya dia harus berke, dia yang antara adik beradik yang perlu bekerja kerana tak ada seorang tak ada orang lain nak nak kerja untuk sara hidup semua anak adik-adik dia termasuk ibu dia yang peliknya ibu dia tak kerja langsung dan selepas tu um Fatimah dengan Hasan anak yang muda anak-anak yang bagus muda laki dengan perempuan dengan lelaki okey jadinya setiap setiap keluarga, ahli keluarga ni dia ada penderitaannya sendiri yang diceritakan dalam setiap bab dan bagi saya agak saya boleh hayati dia punya keraguan ke kegelisahan dalam menghadapi semua bencana era pemerintahan belanda tersebut iaitu dorang dorang hanya ada pelita satu pelita aja. Lepas tu oh kebanyakan barang rumah pun tak banyak sebab kebanyakan duit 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 yang disimpan tu dalam keluarga semua dipakai untuk beli ramuan ke ramuan makanan kegemaran saman padahal dia dekat penjara macam mana dia nak makan itu yang anehnya tentang si Amilah ni dan itu ialah um, sinopsis secara umum saya boleh bagi penitaan sebuah keluarga um, selesai dengan hipnosis ini adalah pendapat saya terhadap buku, buku keluarga Gerlila ini um, pada pendapat saya um, penulis penulis ini um, Toya dia menulis buku ini berdedikasikan kepada penghak perjuangan prajurit prajurit gerila bukan sekadar di Indonesia malah di seluruh dunia yang me mencapai eh, yang bertarung dalam perjuangan revolusi negara demi mencapai satu perubahan kita tak tahu perubahan itu apa tapi diorang sanggup menditis darah demi negara yang tercinta dan saya sangat menghayati diorang punya isi hati setiap prajurit dalam cerita ni antaranya Saman, Kak Maman dan Kak Mimin dalam cerita ini dan Kak Mim tak silap saya Kak Maman Kak Maman yang paling mengusikkan bagi saya kerana dia berkata apa bila dia mati dia ingin nak tengok Fajar Merah iaitu san Um, matahari terbit pada waktu pet pada waktu petang dan kerana baginya ia ialah satu rumlah eh satu ciptaan tuhan yang sangat indah bagi dia maka dia sanggup berkorban sanggup mati mati demi melihat fajar merah tu namun yang sedenya hajatnya tidak ketersampaian ke di samping kita mengetahui um, matlamat Prajurit... gerila dalam cerita ni kita juga berpeluang untuk menghayati isi-isi hati setiap tentera ni bukan sekadar keluarga tu kak kak mama dengan kak mimi termasuk juga saman yang bahawa dia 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 sudah penat dengan kegejaman dengan kegejaman yang dilaluinya maka dia tak kisah bahawa dia nak dia mahu mati ke tidak dia bersedia kepada kematian yang dia hadapi dan bagi saya benda tu sedih semestinya ya buku ni sangat terus sangat berterus terang terhadap perasaan yang dia hadapi oleh setiap karakter yang terdapat dalam buku ni. Jadi adakah saya galakkan untuk baca buku ni semestinya? Kalau anda berpeluang dapatlah um, cetakan cetakan oleh pustaka antara. Saya rasa ini agak jarang nak jumpa sekarang. Tapi kalau anda dapat jumpa, ini adalah satu peluang yang sangat terbaik. Ini adalah satu harta karun bagi saya. Kalau anda dapat tu, saya rasa benda tu sangat bernilai lah. Tak, tak reti saya nak jual. Jadi, ada sedikit pengetahuan bahawa tentang sejarah penulis ini Sebab buk penulis ini Penulis in, ini merupakan seorang angkatan tentera Yang Realitinya ber, Berjuang menentang pemerintahan Belanda pad, pada masanya Boleh kata dia ni adalah seorang sosialis yang ke arah ideologi komunisme yang memang bertentangan lah dengan ideol dengan sistem pemerintahan Belanda pada masa itu maka dia dipenjarakan di Pulau Baru tak silap saya di situ, dalam penjara itulah bakat bakat dan reputasinya bermula sebagai seorang penulis Indonesia yang tersohor Dan saya rasa Itu ialah Itu ialah ulasan santai saya Buat masa sekarang ni Sebab saya masih dalam proses pembacaan Akhir sekali Saya ingin menamatkan Video ini dengan um, Petikan petikan kegemaran saya yang saya dapati dalam buku ini kerana penulisannya bagi saya amat menarik untuk dibaca. Okey. Baiklah. Um saya akan menamatkan video ini dengan petikan bab bab um enam ya yeah, berjudul pengakuan um, yang berkisah tentang perbualan antara saman dengan seorang banduan penjara yang di yang telah mendap saman telah mendapat tahu bahawa mendapat tahu tentang beri, berita hukuman mati Set, ialah kerana, kerana dia telah menyertai prajurit kan mestilah dia ada kes membunuh maka hukuman matilah jadinya jadi ini adalah perenggan perenggan petikan yang bagi saya menarik okey yang menyatakan tidak aku tidak menyesal. Asal saja, asal saja. Semua kawan hidupku yang punya kemuliaan dalam hati dan otak dan keberaniannya, asal mereka, asal orang-orang itu, orang-orang yang ku sebut bakal pelindung dan pejuang bagi orang-orang pemikir penderitaan, penderitaan yang sia-sia, penderitaan yang dipaksakan padanya, asal mereka itu selamat selalu. Berbahagialah mereka. Berbahagialah tiap gumpal tanah yang diinjaknya. Aku, aku, aku hanya sebutir debu. Aku hanya seekor lalat yang selama ada kesempatan hidup, hiduplah. Dan selama ada kesempatan hinggap, hinggaplah. Dan selama ada kesempatan mati, matilah. Kemudian yang kemudian sekali Habis inilah semuanya. Ini untukku. Tanah airku memang terlalu cepat mengusir aku. Terlalu cepat menutup pintunya buat aku. Tapi biarlah. Itu bukan kehendakku. Itu kehendaknya sendiri. Tidak. Aku tak akan menyesal mati sekarang juga. Um, tamat petikan. Yang bagi saya benda tu agak Terus terang, um, bersinonim dengan jiwa saya. Baiklah, tamatlah video tentang buku ini. Jadi saya ingin mengucapkan terima kasih kerana tonton video saya yang agak um, tak ke, tak berapa kemas. Sebab ini adalah video secara terus terang. Jadi kita tak tahu kita mungkin atau tidak. Jadi tapi saya hargai anda melihat video ini. Oleh itu, terima kasih dan selamat tinggal tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Au revoir.